Christian Dania. Adinda! Okay. Adinda. Hey, cute, cute, cute. Zizaraza. Yes. Abang, abang, suka, memang suka nak. Datuk Isi. Ya, persembahan adik memang popstar. Peace you, mega. Dahsyat, dahsyat. Suara memang cukup lunak. Abang ingat abang nak serapkan kau dalam group 42C, abang. Mr. Johan, how about the performance, Mr. Johan? First of all, honey and Ania, I love you. I love you. Okay, I tell you what, your voice super amazing, America, Amapa Yele, Soleil, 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 oh, sorry. And then, watching your behind the scene, it's got the cat behind your fans. That's right. Yang tadi, kita dah tengok empat wow. Macam mana pula Macam mana dengan persembahan Adinda? Mampu tak dia dapat empat wow? Everybody! Tiga, dua, satu! Satu wow, dua wow, tiga, empat wow!